Assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, video kali ni aku nak share macam mana nak repair atau nak tukar keyboard laptop. So, laptop yang kita nak buat ni model HP ProBook 4430. Okay, kalau tengok kat sini keyboard dia terjongkit ni, dah rosak. So, button yang belah sini semua dah tak touch lah, dah tak boleh. Okay, keyboardnya pun aku dah beli kat Shopee. Ni, okay, ni keyboard dia. Nanti korang boleh tengok lah macam mana cara nak tukar keyboard laptop ni. Okay, jom.
Okay, dah siap pasang keypad. So kita try lah. So proses tadi agak serabut sikit sebab banyak squilang. Ni laptop second ni aku beli dekat online. So rasanya aku tak perlu cakap kat mana. Okay, nantikan menjatuhkan company tu pula. Okay, nak try kita buka notepad. Okay, kat sini kita try lah. Okay, so ini cun lah. So boleh pakai. Kita tengok caps lock. Okay, caps lock. Caps lock. Okay lah, so keyboard ni dah siap, cantik. Laptop ni boleh pakai seperti biasa. Okay, itu saja untuk perkongsian kali ini. Terima kasih, terbaik, peace.